Hi, welcome to Arifah Raida YouTube channel. Don't forget to subscribe, like and share. Okay, hi, assalamualaikum. Saya nak tunjuk cara nak connect infrared Bluetooth thermometer dengan aplikasi data reader. Okay, mula-mula sekali kita onkan Bluetooth dan juga location. Okay, lepas tu kita pergi dekat aplikasi data reader. Lepas tu kita connect peripherals. Okey, tak ada kan? Ha tu. Okey. Sekarang ni dah apa, thermometer ni dah connect, dah kita dah pair dengan aplikasi ni, aplikasi data reader. So tekan thermometer infrared. Thermometer. Okey. So dah connected, dah pair. And then kita boleh terus scan macam biasa. Contohnya kita ambil satu. Okey. Oh, tadi. Okay. And then kita tembak. Lepas scan card, kita tembak suhu. Okay. So, dia terus masuk. Oh, sangat laju lah. Tak ada nak tengok. Kita boleh cuba sekali lagi. Cuba sekali lagi card orang lain pula. Okay. Lepas tu kita tembak suhu. Okay. Dia terus masuk dengan lajunya. Ha, okay. Itu saja. Terima kasih. Selamat mencuba. Hai, assalamualaikum. Hari ini cikgu nak tunjuk bagaimana kita nak connect infrared Bluetooth thermometer dengan aplikasi data reader. Okay? So, mula-mula sekali kita on Bluetooth dan juga on location service. Okay, kemudian kita pergi ke aplikasi data reader yang ni lah kan. So, buka kat sini. Okay, nampak tak connect peripherals? Okay, so kita kena connect dulu Bluetooth ni dengan aplikasi ni. Okay, so saya kena tekan ni. Tekan apa nama thermometer ni. Okay, look. Dia dah naik. Okay, kita tekan dekat sini tadi. Dekat bawah ni dia dah detect kan. So, kita tekan lah. Okay, now dia dah pair. Okay, bila dah pair, kita back. Dan kita akan cuba scan QR code. Okay, kita minta saudari Ayuni punya QR code. Oh, dia laju. Dia terlalu laju. Dekat pun dah boleh detect. Lepas tu kita akan tembak suhu. Okay, look. Dah naik kat situ. Tetapi terlalu laju.